Kalau kali ini kita dapat kali ini. Nanti keseret lagi kayak kemarin.
etikanya nggak bisa dijaga. Kiri siap mundur ya? Siap mundur. 3.5. Kalau Anson mundur kiri, mundur kanan tiga. Kanan mundur kan? Ya. Masuk. Kanan masuk ya? Ya masuk ya. Kanan mundur pelan sekali. Kanan mundur pelan sekali. Berarti kiri siap mundur lagi mas. Kiri siap mundur. Ini siap masuk. Hijau 3. 2.9. Kemudian apa siap 2.8. Kemudian 10 kanan. Tengah-tengah. 2.8. Hijau 2.8. Di tengah-tengah. Kanan mundur pelan sekali. Kiri siap maju. Kiri mas. Kiri. Kete ke kiri. Hijau 2.5. 2.4 hijau. 2.3. Di tengah-tengah. 2.2. 2.1 hijau. Bete ke kiri. Kanan 10. Kanan 10. Hijau 2. 1.9. Kiri ini maju pelan sekali mas. Kiri maju pelan sekali. Bete netral. Bete netral. Bete netral. Kemudian masih kanan 10. Hijau 1.6. Bete kanan. Bete kanan. 1.5. Bete ke kanan. 1.4 hijau. Kemudian kiri apa? Kemudian masih kanan 10. Kiri 15. Kiri 15. Opel pelan sekali. Hijau 1.2. Kiri maju pelan mas. Kiri maju pelan. Kiri maju pelan. Kemudian kiri 15. Hijau 1.2. Poin 1 hijau. Kiri maju pelan. Kiri maju pelan. Bete masih ke kanan. 1.1 hijau. Hijau 1. Kemudian kiri 15. Tambah bete mas. Tambah bete. Tambah bete. Hijau 1. Bete ke kanan. Hijau 0.9. Hijau 0.9. Kapal monitor jarak masuk dan kapal belakang. Hijau 0.9. Kapal jarak masuk minus 50. Bete netral mas. Bete netral. Siapa hijau? Hijau 0.9. 0.8 hijau. Masuk belakang. 0.8 minus 40. 0.8 hijau. Masih kiri 15. Bete kanan. Bete kanan. Bete ke kanan. 0.8 hijau. Maka udah 35. Minus 35. 0.7 hijau. Minus 35. Bete ke kanan. 0.7. Netral. Netral. Minus 30. 0.7 hijau.
07. Yuk. Hijau 07. Maju pelan, kiri maju pelan, kiri maju kanan pelan, mundur pelan sekali. Kanan mundur pelan sekali. Hijau 06. Hijau 06. Hijau 06. Kiri maju setengah. Kiri maju setengah. Hijau 05. Hijau 05. Hijau 06. Kiri maju setengah. Kiri maju setengah. Karena mundur pelan sekali. Kemudi masih kiri 15. Kemudi masih kiri 15. Hijau 07. Maju pelan. Maju pelan. Hijau 07. Hijau 08. Depan motor jarak. Yang tengah kemudi. Tengah kemudi. Hijau 08. Kemudi tengah-tengah. 5 belakang. Hijau 07. Kosong tujuh. Dengan kapal yang terdalam. Belakang mas, belakang. Hijau kosong tujuh. Netral, dengan yang paling jalan ya belakang. Minus lima belakang. Hijau kosong tujuh. Hijau kosong tujuh. Masuk belakang. Hijau 07. Belakang masuk dengan kapal tender netral. Netral ya? Hijau kemudi 07. Tengah-tengah ya? Kemudi tengah-tengah. Hijau 07. Dalam 35. Hijau 08. Belakang dibas berapa belakang? Hijau 08. Kanan 10. Kanan 10. Kanan 15. Kanan 15. Hijau 09. Kemudian kanan 15. 09 hijau. Hijau 1. Hijau 1. Hijau 1. Hijau 1. Bebas 1 kosong. Kurang majunya kan satu hijau. Hijau satu. Tambah hijau tadi. Hijau satu. Belakang depan enak apa? Depan jarak empat. Hijau satu. Plus 30. Plus 30. Belakang plus 1-0. Hijau satu. Depan berapa jarak? Depan 15. Empat jarak empat. Hijau satu. Bebas 25. Bebas 25. Kiri maju pelan, kanan mundur pelan sekali. Kopel pelan sekali. Kopel pelan sekali. Hijau 1.1. Hijau 1.1. Empat jarak empat. Hijau 1.1. Kanan mundur pelan. Kanan mundur pelan. Hijau 1.1. Kanan mundur pelan. Kanan
mundur pelan. Mundur apa dan kanan mundur setengah. Mundur pelan. Mundur setengah. Mundur setengah. Kanan mundur setengah. 07 hijau turun. Masuk ke depan. Kanan mundur setengah. Kemudi kanan cikar ya. Kemudi kanan cikar. 06 hijau turun. Jarak berapa? 5 meter gitu. 5 meter. Kemudi kanan cikar. 06 hijau. Bertahan 5 meter. Kanan mundur setengah. 04 hijau. 04, 03, mundur pelan, mundur pelan, plus 8. 03 hijau, kanan mundur pelan, 03, 04 merah, 25 jarak, 04. 05 merah. Kopel pelan sekali. Kopel pelan sekali. 8 jarak pelan. 05. Bebas 20. Bebas 20. 04. Masih kopel pelan sekali. 8 jarak. Kemudi kanan cikal. 8 jarak. 04. 20. 04 merah.01 Sama jarak masih berapa? 02 jarak 25 ini bisa terus tengah-tengah kemudi. Tengah-tengah kemudi.
Kop mesin. Kemudi tengah-tengah dan belakang. Mesin stop.